Baru-baru ini kecoh dekat laman web CNN. Jodoh dia 50 of the world's best desserts adalah Cendol Singapore. Cendol Singapore, babe. Tapi mangkuk tu mangkuk kat Melaka sebenarnya. Sebenarnya tu cendol Melaka. I mean, bro, you spoke about this, man. Dulu it was like the crispy ayam chicken rendang. Bro, everything dia orang nak, bro. Nasi lemak dia orang nak, rendang dia orang nak, dessert so dia orang nak. I'm also a dessert, take me lah. Alamak. Okay. Chocolate, hot chocolate. You're... Kau apa? Chocolate. Kau apa? Chocolate dip. Chocolate. Aduh. Okay, jadi itu dah ada news kita minggu ini.